Alhamdulillah kali ini pada tahun 2017 bersama dengan Visit Beautiful Terengganu, event tahunan Terengganu Bike Week akan diadakan pada untuk kali yang ke-6 pada tahun ini, dan insyaAllah kita akan bermula pada 27 Mac sehingga 2 April. Okay. Kali ini ada perbezaan sedikit di mana yang kita juga collaborate bersama dengan kerajaan negeri daripada segi daripada pelancongan negeri dan juga MOTAT yang memberi sokongan yang padu kepada Persatuan Gabungan Pemotoran Negeri Terengganu untuk mempromosikan juga sempena Visit Beautiful Terengganu. Okey, secara ringkasnya program ini akan bermula pada 27, iaitu kita akan adakan pameran perniagaan untuk orang ramai yang di mana akan berlangsung pada 27, dan pada 31 Mac para bikers, rakan-rakan bikers daripada seluruh Malaysia dan juga rakan-rakan bikers daripada Singapura dan Thailand dan juga Brunei akan datang untuk bersama untuk event Terengganu Bike Week. 31 Mac kita akan menjemput diorang di sempadan yang di mana kita telah aturkan, di mana rakan-rakan bikers daripada Terengganu akan menjemput di mana bikers daripada luar negara dan juga di dalam negara. Dan pada 1 April seperti mana yang tahun lepas, kita adakan konvoi muhibah, iaitu satu konvoi pada kita akan pagi di Kampung Baru Seberantaki. Di sini kita akan menunjukkan kepada semua bikers di dalam dan juga daripada luar negara yang kebudayaan negeri Terengganu yang apa yang kita adakan setiap tahun, iaitu seperti mana yang tahun lepas kita adakan di Marang, dan kita menunjukkan tradisi dan juga permainan-permainan tradisi yang ada di negeri Terengganu. Salah satu untuk mempromosikan juga negeri Terengganu dan juga sempena Beautiful Terengganu, Visit Beautiful Terengganu 2017. Ini di mana dapat melihat kebudayaan seni tempatan yang ada di negeri Terengganu. Dan selepas itu kita juga adakan charity ride. Charity ride ini bersama dengan konvoi muhibah yang di mana kita akan memberi sumbangan kepada mereka yang perlu-perlu yang memerlukan, yang di mana charity ini akan disebarkan kepada semua biker-bikers yang hadir. Dan selepas itu kita akan adakan jamuan makan tengah hari. Pada malamnya juga pula kita ada gala dinner yang seperti mana kita lakukan pada tahun-tahun yang lepas, iaitu untuk para-para bikers yang datang yang juga berregister untuk Terengganu Bike Week.